Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat sejahtera. Uh, pada hari ini kita akan belajar mengenai sains tingkatan 1. Uh, tajuknya uh, sudah masuk pada tajuk kemandulan dan juga pencegahan kehamilan. Okey, cuma pada minggu ni uh, saya cuba untuk membuat sedikit kelainan uh, sebab uh, dah seminggu kita gunakan sistem link YouTube sahaja. Cuma hari ni kita buat uh, kelainan sikit menggunakan Google Meet kita tengoklah Google Meet sebabnya banyak lagi hari kita nak belajar eh uh, tak tentu sekolahnya lagi pun kalau sekolah pun tengok-tengok tingkatan -tengok, -tengok dia kata lima aja yang bersekolah eh? uh, tak tentu lagi uh, jadi sistem mana-mana sistem pun kita cuba kalau pelajar tu mau belajar dengan baik mana-mana uh, sistem pun okey okey So sekarang ni kita nampak kita lihat pada paparan lah paparan share yang kita yang saya share ni. Okey. Okey yang saya share kan ni saya rasa pelajar-pelajar nampak paparan tersebut lah. Nak nampak ke tak nampak paparan tersebut? Ah ha, uh, bagi tahu sikit. Ah ha, siapa tak apalah. Sikit. Ah ha, siapa tak apalah. Ha, nampak ke tak nampak? Nampak, nampak. <laughs> nampak. Ah, nampak. Okey, nampak bagus. Ha, ah, nasib baik. Nampak. Ah. Ah, okey. Ah. Okay, ini kita punya ni okay untuk hari ni eh uh, untuk hari ni adalah kemandulan dan juga pencegahan kehamilan kemandulan ni maksudnya dah memang tak boleh dapatkan baby lah ataupun anak eh uh, pencegahan kehamilan ni uh, maksudnya kalau orang tu tidak mahu uh, baby tu lah bah. dia tak nak anak itulah ah tu lah. uh, toh, dua ni berlainan eh kemandulan dan pencegahan kehamilan ni berlainan uh, mandul macam tak boleh uh, nak dapatkan baby dia ada dua-dua sekali eh Ya ini sebab tu, sebab tu tu kita kena belajar sebabnya nanti kita akan hanya menyalahkan perempuan sahaja ataupun wanita saja kalau kita tak boleh dapatkan anak tapi yang sebenarnya bukan begitu sebenarnya kemandulan ni dua-dua lelaki dan juga perempuan juga terlibat tapi kebiasaannya kita menyalahkan ataupun masyarakatlah masyarakat lah, tu masyarakat selalu menyalahkan Uh, perempuan sahaja lah. Eh. Okey, so kita teruskan eh, kemandulan ya. Eh. Okey, nanti kalau tak nampak ke apa ke, beritahu eh. Uh, boleh besar lagi sebenarnya. Okey, boleh besar, tak ada masalah. Cuma besar ni ayatnya tu nanti kena slide-slide lah. Eh. Okey, yang pertama sekali adalah, dia kemandulan ialah ketidakupayaan seseorang untuk melahirkan anak. Ha, uh, Okey, ketidakupayaan seseorang untuk melahirkan anak. Okey, ketidakupayaan ya. Ini ayatnya. Ketidakupayaan seseorang untuk melahirkan anak lah. Okey. Apabila pasangan suami isteri tidak berjaya tidak berupaya untuk memperoleh zuriat, uh, suami atau isteri atau kedua-duanya mungkin mandul. Ah uh, tu dia tulis ya. Kedua-duanya mungkin mandul ah. Uh. Uh, Rajah 4.22 menunjukkan pelbagai punca kemandulan kemandulan lelaki dan wanita. Okey, kita tengok satu lah. Eh. Ha. Lelaki dulu. Eh. Ha. Ini punca lelaki. Okey. Ha. pada paparan tu saya rasa nampak nampak ya. Eh. Ha. Okey. Yang pertama, ha. testis tidak menghasilkan sperma. Okey. Ha. Dia ada testis. Ha. Testis tahu kot ya. Testis tu telur ke ya. ha. Dia testis ada tapi dia tidak menghasilkan sperma tersebut sperma tak ada. Okey, bila sperma tak ada, dia, dia tak boleh nak bercantum dengan ovum. So, kemungkinan besar tak ada, tak ada baby lah, tak dapat persenyawaan, tak dapatlah baby eh. Yang kedua, ni yang pertama lah. Eh, ni yang pertama. Yang kedua, bilangan sperma tidak mencukupi walaupun uh, sperma tu banyak eh? kita boleh menghasilkan berjuta-juta sperma tapi masalahnya sekarang ni kalau tidak mencukupi sebabnya dia perlu berenang-renang ke dalam uh, badan wanita tu dia kena berenang-renang lah ok, uh, mencari ovum tersebut uh, kalau dia tak jumpa ovum tersebut jadi dia tak mampu nak jumpa ovum tersebut jadi tak ada berlakunya kehamilan persenyawaan, ok uh, tu bilangan sperma tidak uh, cukup kualiti uh, sperma rendah uh, nak berenang tak boleh tak power Ha, dia berenang-renang tu dia, dia patutnya dia dia boleh berenang dia boleh bergerak ha, tapi dia tak boleh uh, ha, ni penat gaknya tak tahulah okey uh, ha, macam kamu lari lah 100 meter kan tengok sampai tengah jalan je kenapa tak sampai ke hujung ha, sebab dah penat uh, ha, so kamu tak fit ha, jadi dia sampai macam tu lah Sama juga dengan kualiti uh, sperma pada badan lelaki lah Kalau dia sperma uh, spermanya tu malih je Nak berenang pun malih uh, Tak adalah pelakunya tak adalah berlakunya kehamilan atau persenyawaan. Yang kedua, mati pucuk. Okey? Ha, yang keduanya adalah mati pucuk. Mati pucuk ni maksudnya ha, ketidakupayaan ha, kemaluan lelaki tu lah untuk aktif. Ha. Okay. Itu yang bahaya tu tapi biasanya untuk... Uh, lelaki ni, mati pucuk ni orang yang dah tua lah Ataupun kalau tak boleh, tak tahulah Kalau kamu berlawan-lawan dengan orang lain tu uh, Tandangnya kamu dekat bahagian itu tu uh, Lailah, tak function kamu punya kemaluan tu Jadi, uh, kamu boleh dianggap dah mati pucuk lah eh? Okay, yang itu punca untuk lelaki eh yang kedua-duanya adalah hormon tidak seimbang di dalam badan kita. Okey, dalam badan kita ni banyak hormon. Okey, ada banyak hormon. Jadi hormon bahagian ni uh, bahagian untuk persenyawaan untuk menghasilkan uh, sperma ni dia tak banyak. Okey, uh, jadi dia tak seimbang. Ada hormon ni banyak hormon ni. Uh, kalau nak tahu yang macam hormon ni uh, yang Uh, mungkin kamu dapat tengok apa uh, celebrity staff famous yang tak jumpa-jumpa lagi sekarang itu polis pun tak jumpa lagi sekarang itu uh, kenapa dia jadi macam tu kenapa dia cenderung untuk memilih uh, jadi begitulah eh? Uh, sebabnya kecenderungan hormon dia ni cenderungan hormon dia tu banyak ke arah wanita uh, jadi dia menyerupai wanita lah dia seronok jadi perempuan. Ha, itu sebabkan hormon dia tak, tak seimbang lah. Kalau biasa normal, kita akan jadi lelaki dan juga perempuan. Ha. Eh? Organ set cacat ataupun dijangkiti penyakit. Ha, okay. Organ set cacat tapi saya jarang lagi nak dapatkan berita ataupun info mengenai organ set cacat ni. Atau atau dijangkiti penyakit, ya penyakit ada banyak. Penyakit-penyakit seksual ni ada banyak lah. Ada ha, sifilis, eh. Ada ha, banyak. Ha, jadi, kalau dapat penyakit tu, kemungkinan besar tak ada berlakunya persenjawaan. Okay? Ha, masalah kesihatan seperti kencing manis. Ha, kencing manis ni, daripada muda dah kena jaga dah. Ha, jangan minum terlalu banyak air-air yang manis. Terutamanya air bikarbonat. Haa. Pernah tengok ni? Apa euro? Pernah tengok euro sekarang ni? Nak cuba kamu jawab. Pernah tengok euro? Ha, ha, jawab sikit euro, euro. Bola sepak euro tu ada, ada, ada pernah tengok? Ada, ada. Tak. Ha, ha, tak ada? Ha, tak, tak ada tengok? Ha, euro ni sekarang Dia ni pelangsung bola sepak euro. Ah Ada, ha? ada orang tengok orang ni, Portugal. Ada tim Portugal ha, ni. Sokong tim Portugal. <laughs> Portugal tu ada siapa? star player dia tu. Tu. Ha? Star Ronaldo player siapa? Ronaldo. Ah, Ronaldo. Kenal, kenal. <laughs> kenal Ronaldo. Uh, kena. Nah, kena. Ah, Ronaldo tu dia ada satu temu bual tu. Ah, kalau sekarang ni memang glamour itu saja. Ha, ah, ada satu temu bual tu dia ah, dia dengan wartawan tu dia duduk atas meja Ha, di atas meja tu ada air. Ha, ada air, air, air apa? Air air apa yang kalau kamu kamu oh, ah ha, Coca-Cola. Ya. Ha, Coca kalau kamu mengikuti perkembangan semasa tu, ha, kamu akan tahu bahawa Ronaldo tu dia menolak tepi. Dia bukan buang nah. Dia tolak tepi. Dia punya air Coca-Cola tu. Kenapa dia? Apa yang dia cakap? Kenapa air Coca-Cola tu? Dia kata apa? Ha, apa apa yang dia cakap? Arman nampak macam tengok je bola tak ada tak ada tengok ke tak ada tengok tak, tak faham ambil ah ha, tak faham oh tak faham itulah saya tanya ada ke tengok bola tu yang Ronaldo tu ada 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 tengok ah ha, ada Ronaldo tu dia tolak tepi air Coca-Cola dia kata not good ah ha, air ni not good dia kata ha? Ha, kenapa air tu dia kata not good jadi dia ambil air mineral pula ah ha, drink this one Ha, dia cakap macam tu. Ha, kenapa dia tolak air Coca-Cola? Ha, Ronaldo tu tau. Kaya-kaya. Ha, jutawan. Dia pun tolak air Coca-Cola tu. Dia tak nak minum. Dia tahu bahawa diet untuk pemain bola sepak handalan seperti dia tak sesuai untuk Coca-Cola. Terlalu banyak gula. Ha, okay. Ha, boleh ke Razik tu settle ke tu? Ha, apa ni hak tu? Apa mencari ketenangan ke apa tu? Tak jumpa-jumpa lagi kawasan yang sesuai ke? Adik-beradik kacau kan? Ha, ah itu kalau Google Meet ni. Ha, macam itulah. Okay. Ha, saya pun sama. Ha. Kunci bilik apa semua. Ha, kalau tidak, habis. Semua kita kena ganggu lah. Ha, terganggu lah sikit. Okay. Ha, okay, Itu kejadian mana kencing manis lah. Masalah kencing manis saya kaitkan dengan peristiwa ha, Cristiano Ronaldo menolak air Coca-Cola lah sekarangnya dia kata not good tu tidak baik disebabkan oleh air Coca-Cola mempunyai gula yang terlalu banyak eh. Ha, sebab tu dia tolak. dia kata itu. Okey, yang seterusnya adalah punca kemandulan wanita eh. Ovari tidak dapat menghasilkan ovum dia sama saja macam uh, Ini tadi. Uh, macam lelaki tadi dia testis tidak menghasilkan sperma tapi ovari tidak menghasilkan ovum, okey tube fallopian yang tersumbat ha, disebabkan ov ovum ni dia bergerak ada ada bantuan dari, daripada dalam tu tau dia tak boleh bergerak sendiri dia macam tergolek-golek ya macam guli lah dia macam guli tu dia tergolek-golek kan ha, jadi dia tak boleh bergerak sendiri kalau tiup pola yang tersumbat dia tak boleh lepas jadi sperma pun tak boleh pergi dia pun tak boleh pergi ok ha, dia tak boleh jumpa dua-dua jadi dia sumbat tak adalah kehamilan ha? uterus tidak normal, uterus tempat kita nak tempelkan uh, uh, apa zygote tu, zygote dengan embryo kita nak tempat tempelkan dekat situ. So dia tidak normal dekat situ. Yang seterusnya adalah ketumbuhan dalam uterus. Uh, ini perempuan yang paling kena jaga sekali. Uh, yang pertama sekali uh, perempuan kena tahu bahawa head dia kena teratur, ah uh, tu tu kena penting. Yang kedua kebersihan diri ha, Sebab kebersihan diri itu sangat sangat penting supaya dia tak boleh tak jadi ketumbuhan Dia tak jadi sis ha, sis tu kalau berlaku pada perempuan dia akan dipotong lah ha, dia punya uterus tiup boleh view tu dia akan dipotong lah tengok mana yang berlaku jangkitan atau ha, bahaya tu ya atau ha, terutama yang muda muda lagi lah ha, okay ha, ada beberapa peristiwa telah berlaku lah. Aa, dengan orang-orang yang berhampiran dengan saya lah orang-orang yang rapat dengan saya pun sama eh Uh, jadi macam itulah lah okay. Pertumbuhan dalam uterus, aa, tu Itu Tu sangat-sangat bahaya lah Ok yang seterusnya Apabila dah berusaha Dia kata apabila pasangan suami isteri Dah berusaha juga Untuk mendapatkan Anak tapi tak berjaya aa, Disarankan jumpalah doktor Ok jumpa doktor untuk kita dapatkan rawatan. Doktor ini, doktor mana ni? Ha, nak, nak tahu, doktor mana? Doktor gigi ke? Doktor yang cucuk vaksin ke? Nak jumpa doktor mana ni? Yang nak dapatkan rawatan untuk uh, kita punya uh, sakit ni lah. Kalau tak berjaya dapatkan anak. Apa nama doktor dia? Uh, tahu ke tak tahu? mana ni? Apa ni dah diam ni? Akhil pun tahu ke tak tahu ni? Cuba buka mic sikit. buka mic bukan cuba buka muka pun. Ha. Jawab tahu ke tak tahu? Tak. Ah, tak tahu. Arman ni jawab. Buka Akhil pun dia jawab. Tak. <laughs> Ada. Orang lain dia jawab. Ada. Pergi toilet ke? Ah, doktor sakit puan namanya. Okey. Uh, okay, doktor sakit puan. Uh, okay, kalau jumpa doktor sakit puan ni, pakar bahagian ini. Uh, jadi, dia tahulah semua semua ni. Ha. Oh, okay, type dekat ni. Ha. Tak tahu katanya. Uh, dia tulis dekat situ. Ha. Uh, pelajar Uh, tak nampak. Uh, okay, Dan jawapannya, uh, sakit puan lah. Okay, doktor sakit puan eh. Cikgu, tak nampak jelas, Apa yang tak nampak jelas? gambar gambar uh, gambar ni gambar yang ni ha ni ha nampak ha, <laughs> ha nampak ke <laughs> eh hey, kamu jangan kalau ah ha, satu lagi kalau nak nak google meet jangan tegak handphone tu tegak dia kena melintang ha ha dia tak boleh tegak, dia tak boleh tegak kalau mula-mula kena pilih auto rotation dulu ha bila dah pilih auto rotation tu ha, kamu lintangkan kamu punya auto rotate kan Lintang kan kamu punya handphone tu ha, baru boleh baru boleh nampak ha, dia kena macam tu ha, okay. kalau Ah, ah, ada, ah, macam tu nampak Nampak ke tak nampak ah, ha, tu ah, ha, Kalau dekat dekat telefon saya nampak lah ah. Ha. Ha. Ah, Lepas tu Yang present tu besar lah Kamu besar kan dekat jadi ya, dia ada gambar kecil tu. Dia ada gambar macam petak kecil tu. Ha, kamu kamu ni ha kan. Kamu nampaklah besar. Itu ha, dah cantik dah. Kamu-kamu cantik dah. Dah besar. Ha, nampak besar lah gambar. Gambar kamu nampak cantik ah. Ha. Okey teruskan lagi Ah ha? ha, ni, ha, dia punya presentation ni dah nampak agak eh? ha, kita besarkan gambar gambar tu eh. Ha, dia jumpa, ada pasangan ni dia jumpa, dia kata kami masih belum dikurniakan anak lagi. Apakah yang dapat kami lakukan? Kata, okey. Doktor dia kata, ah okay, ha, yang pertama dia kata, anda boleh cuba kaedah rawatan hormon, pembedahan atau persenyawaan in vitro. Ha, hormon maksudnya kita naikkan hormon tu dulu, dulu bagi banyak. Ataupun pembedahan kita tengok ada sumbat ke tak sumbat ke. Kita buat dia punya laluan dia, lubang dia. Okay. Kalau persenyawaan in vitro ni maksudnya sperma dengan ovum tu dicantumkan di dalam tabung uji. Kalau ikutkan tabung uji lah. Tabung uji obi ni kan. Okay. Tapi di dalam macam petri dish tu lah. Yeah. Dicantumkan dua ni. Sperma dengan ovum. Dicantumkan dekat luar. Okey, ah ha, cantumkan dekat luar. Ini macam apa penyanyi tersohor kita buat eh. Ha, kalau kamu tengok ada seorang penyanyi tu ha, dia buat ha, rawatan in vitro eh. Ha okey. Ah ha, dah lama tak dapat anak, jadi dia dia buat rawatan in vitro. Ah ha, jadi okeylah dapat anak tapi dengan dengan cara ada sperma lelaki boleh keluarkan sperma, perempuan boleh keluarkan sperma yang berkualiti. Ha, baru boleh jadi. Okey, ha tu sebab tu dia Doktor ni suruh uh, kaedah rawatan hormon ataupun pembedahan ataupun persenyawaan in vitro. Uh, hormon cucuk lah. Eh? Cucuk. Ada test, test cucuk, cucuk. Tapi uh, persenyawaan in vitro ni mahal lah. Eh? Bukan, bukan sikit harganya berpuluh-puluh ribu, dua puluh hingga dua puluh lima ribu. Okey. Uh, sekali buat, tak tentu lagi boleh hasilkan anak, -anak juga. Uh, itulah, kena faham lah. Okey. Uh, nak dapatkan seorang zuriat. Eh? Okey, kita dah lahir ni. Ha, ah, bersyukurlah eh. <coughs> ah, cara mengatasi ni, ha, ah, ni dia, dia tulis kat sini. Ha, ah, orang tengok eh, rawatan hormon eh. Okey, rawatan hormon. Ha, ah, cucuk lah ni dia cucuk situ ah. cucuk. Ah. dia kita ubat hormon yang di ah, suntik. Ah, kita cucuk. Ha, nah, nak cucuk ni takut ni eh. Takut dah. Ha? kamu pun kena cucuk ni. Kita pun semua orang di Malaysia ni nak kena cucuk ni. Vaksin ni. eh? Ha? Ha, perlu ambil vaksin dah sekarang ni. Tak terkawal dah kita punya ha, virus ni. Dia cepat sangat merebaknya pula. Ha, so, jalan terbaik adalah mengambil vaksin. Ha, jadi, saya galakkan kamu mengambil vaksin lah. Jangan takut. Jangan nang nangis-nangis pula. Ha? Okey, pembedahan. Ha, kalau tiap-tiap tersumbat ni, kita lakukan pembedahan lah. Uh, tapi kalau lelaki doktor sperma kalau ni tulip folio dia sumbat. Uh, kalau sumbat kita lakukan ah uh, pembedahan. Ah. Nah okey. Ah contoh ah uh, dia lakukan pembedahan nak bagi ada laluan bagi ah uh, tubel folio ataupun doktor sperma Keadaan ketiga in vitro lah ha, Terus dia, di luar lah uh, Kita cucuk pada bahagian testis Cucuk pada bahagian ovari Dapatkan sperma Dapatkan ovum uh, Cantumkan dekat ha, uh, luar uh, Cantumkan dekat luar Masuk balik dalam ha, uh, ni masuk kena, masuk balik Masuk kembali dalam uterus wanita ha, Tak boleh uh, Lahir di luar memang tak boleh lah uh, Tak nak lagi Orang kata kena klon-klon ke apa Tak boleh Okay. Uh, dia mesti lahir di dalam badan wanita lah Ha, ini uh, kaedah okay, in vitro. Bak. Disenyawakan di luar. Di dalam petri dish. Ha, okay. ha bila dah bentuk zygote. Ha, masukkan balik dalam badan wanita lah. Tempelkan dekat uterus. Sebab tu dia cakap tadi uterus tu kena elok lah. Okay. Ha, macam mana nak cegah kehamilan ni pula? Ha, ini cegah kehamilan ni apabila dia ada pasangan tu merancang ha, keluarga dia. Dia kata nak berapa orang anak. Anak lima orang anak kata kan nak lima orang ke nak enam ke kan <coughs> so dah dapat target dia dia tak nak dah ha tapi macam mana dia nak rancang okey ha, takut accident terlepas ke kan ha, okey macam mana nak rancang tu so ada beberapa kaedah untuk kita buat perancangan kehamilan ha, contoh ada dululah sekarang ni dah dah, dah tak ada ni ha sangat dulu ha, family kita ada berapa belas-belas adik-beradik kan. Uh, so sebabnya dulu uh, kita tak ada merancang. Okay, sekarang ni dah ada perancangan. Mungkin ada lima orang je. Uh, ada ni anak tiga, ada ni anak-anak dua. Okay, dah dapat pasangan lelaki perempuan dah cukup katanya. So yang pertama sekali kita boleh ambil pil pencegah kehamilan ni. Pil pencegah hamil ni. Okay. Pil pencegah hamil ni menghalang proses pengovulan. Maksudnya Ha, tak dapatlah ataupun tak keluarlah uh, ovum tersebut daripada badan wanita. Okey, hari-hari kena makan. Tiga ha, 30 hari itu hari-hari kena makan lah. Ada pil dia. Oh. <coughs> Okey, hari-hari kena makan lah. Ha. Ha, yang seterusnya yang kedua ini adalah teknik implant. Implant ni maksudnya tanam sesuatu. Ha, kita tanam lah. Ha, nama, nama ni biasanya nama ubat ni yang ditanam dekat di bawah lengan ni nama dia implanon. Okey, ah uh, implanon ni boleh tahan kalau yang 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 harga 500 RM500 ah uh, 3 tahun uh, ber, untuk cegah kehamilan 300. Besar lagi pada ni RM mungkin tengok 800 hingga 1000 lah 5 tahun. Ya okey, ah uh, 5 tahun lah. Uh, nama dia implanon eh lah. dicucuk dekat klinik. Nah, ha, nanti dalam tempoh lima tahun, walaupun bersama suami isteri, dia takkan dapat anak lah. sebab dah cucuk implanon secara implan. Tadi implan, tadi makan pil, mula-mula pun -mula, -mula, mula, -mula. Implant lah. Yang keduanya, ini kaedah yang paling ramai yang orang guna. Uh, kaedah menggunakan kondom. Okey, kondom ni ada lelaki dan juga perempuan. Okey, dia menghalang sperma tu daripada masuk kepada badan dalam wanita lah. Yang seterusnya yang seterusnya ini masuk dalam badan wanita pula. masuk dekat bahagian kemaluan wanita ni alat kontraseptif dimasukkan dalam uterus wanita bagi mengelakkan penempelan ovum yang telah disenyawakan ok, nanti dia ovum tu dia tak akan masuk uh, uh, sorry, Uh, zygote tu Dia takkan pergi ke uterus Sebabnya dia telah dihalang Nanti Zygote tu lalu ke kawasan sini uh, Macam ni nak lepas uh, Tak lepas lah Sebabnya dia tak boleh tempel Dia nak tempel kawasan sini Dia nak melekat ke kawasan sini uh, di Kawasan situ dia nak melekat lah Anak tu nak melekat ke kawasan situ Jadi dah dihalang tu tak boleh lekat Tak boleh lekat uh, Jadi tak dapat lah uh, Jadi baby nak Jadi Zygote dia boleh Okey Ataupun permanent punya Ah, potong terus. Ah, potonglah. Ah, doktor sperma ni, laluan ni aja potong. Ah, jangan takut kalau potong tu masih boleh kencing lagi. Ah, sperma je tak boleh jalan. Ini ah, testis hasilkan sperma, sperma jalan dah sampai sangkut kat ini dah. Nanti hilanglah dia. Okey, ah, bukannya saluran kencing sini. Ini saluran kencing. Ah, okey. Ah, potong duktus sperma jadi tak bolehlah sperma tu berjalan okey yang perempuan pun sama potong tiup folio fio. tiup folio fio tu dipotong. Tiup folio dah potong, ovum tak boleh lalu. Okey. Ha, ovum tak boleh lalu lah. Ha, jadi dia sangkut dekat situ sahaja. Okey. Ha, ini permanent lah. Je. tengok nasihat doktor lah. Eh. Ha, nasihat doktor lah. <coughs> Okey, kalau ada berlaku apa-apa, biasa Kini ni jarang berlaku apa-apa sebab laki ni dia tak dia keluarkan aa, darah haid eh aa, jadi dia jarang jarang-jarang jaranglah kesihatan mengenai pembiakan ni biasa perempuan lah yang biasa perlu biasa perempuan tu yang perlu kita apa aa, dapatkan rawatan eh ha. Ha, Razik tak habis-habis lagi dia punya dia punya eksperimen ni tak tahu apa eh ok Okey, ini video digalakkan untuk melakukan pemeriksaan sekurang-kurangnya uh, sekali dalam setahun uh, bermula umur 40 tahun. Okey, uh, biasa perempuan yang akan pergilah. Saya uh, pun jarang pergi umur 40 dah. Uh, tak ada pula nak pergi rawatan kan. Uh, Okey, uh, Mengapakah kesihatan itu penting? Eh? Uh, kesihatan itu penting adalah uh, yang pertama sekali uh, nak tengok ada tak penyakit kronik berkaitan pembiakan. Uh, biasanya kalau perempuan 40 tahun ni jaranglah nak pregnant. Tapi, kalau dia tak dapat anak Uh, doktor benarkan tapi dengan kaedah aa, yang sangat-sangat ketat lah kena jaga-jaga betul-betul lah kanser yang melibatkan sistem pembiakan seperti kanser rahim kanser serbik dan kanser prostat bol masih boleh dirawat jika dapat dikesan lebih awal aa, ini kalau rahim dengan serbik ni uh, rahim dengan serbik ni perempuan kanser prostat ni biasanya lelaki Ah kencing tak boleh ah jaga ha? Kalau kau tahan-tahan Sebab tu Kalau saya Katakan pelajar saya Kalau betul dia nak pergi ke toilet tu Untuk buang air Saya saya benarkan Ah ha, Jarang bisa saya tahan eh. ha? Ha, Sekarang Susah Dapat sakit daripada awal lagi okay. Walaupun umur 40 dia kata tadi kan Tapi sebenarnya pencegahan daripada awal Jadi kalau nak pergi toilet tu Biasanya saya akan benarkan lah ha, Cuma jangan menipu lah Haa eh. Ha, tak ke mana-mana pula perginya Pergi kantin pula dulu kah, kah, kah. Ha, Tak adalah macam tu eh? Tak adalah macam tu ha. Amalan pemeriksaan kesihatan Dapat menggunakan risiko masalah kesihatan Yang memerlukan kos rawatan yang tinggi Oleh itu, wang dapat dijimatkan Untuk kegunaan jangka masa panjang Betul, kalau kita dah tak uh, Sakit uh, Katakan kena dialisis uh, Tiap-tiap Ni RM200 uh, Seminggu 3 kali dah Sebulan RM600 Eh. Ah sorry, seminggu tiga kali, seminggu tiga kali, seminggu enam ratus. Ah kali empat sebulan dah dua ribu empat ratus. Sebab kalau kita tak jaga kesihatan tu, utamanya bahagian ah kita punya ah, kencing manis kena dialisis sampai kena dialisis ha, susah lagi tu itu. Ah kaedah pencegahan kehamilan yang betul dan selamat dapat difahami ah, dengan mendapatkan nasihat dan penerangan daripada doktor semasa melakukan pemeriksaan kesihatan. Ha, kalau macam perempuan, tengok headnya tak normal, tak keluar dalam tempoh 3 bulan, tak biasa, biasa okey je, ha, tu kena cepat-cepat jumpa doktor lah. Ha, takut ada something yang berlaku lah. Tu dah. takut sumbat, takut ada penyakit berjangkit, ha, yang tu yang kita takutkan. Sehingga jangan jadi kanser. itu ha, yang, yang ni ha, lah. Yang kita paling takut sekali kan. Okey, itu saja. Ha, nanti kita sambung. Ada banyak hari lagi. Okey. sebabnya program biasa saya suruh buat program checkpoint tu pun program checkpoint tu pun dah di dulu, apa-apa program selain daripada PDPR ni kita tangguhkan dulu. kementerian suruh tangguhkan dulu sebab nak memberi fokus kepada ah PDPR. jadi kita fokus pada PDPR saja. Uh, lega lah, tak adalah banyak perkara yang uh, pelajar perlu buat, jadi fokusnya ni PDPR sahaja lah ok, uh, ada apa-apa soalan yang nak ditanya kalau ada apa-apa soalan, sebelum kita tamatkan kelas kita, ok sebabnya saya ada suruh uh, kamu buat nanti ya? uh, nanti saya akan bagi dia punya uh, arahan macam biasalah arahan bergambar tu kan, uh, surat berapa yang nak kena buat Okey biasanya saya suruh kamu tengok YouTube. YouTube yang saya ngajar tu saya suruh kamu tengok. Kalau tak tengok pun tak apa tengok buku teks boleh nak dapatkan jawapan kan. jadi daripada situ buat soalan-soalan yang saya berikan okey. sama juga macam ni cuma kali ni yang berbezanya ini live. Ah lepas live habis tamat ah buat dah kerja tu. Okey ada dua muka surat nanti tapi dia punya ni saya tak saya tak upload lagi. Uh, lepas habis kelas ni baru saya upload. Okey, kalau kamu nak tengok uh, lepas.